Assalamualaikum. Lagi sekali hai. Sorry line agak slow sikit. Tak tahu apa masalah hari ni. Memang ada technical problem daripada tadi lagi. Apapun kita harapkan segalanya dipermudahkan dan kita dapat realisasikan topik hari ini. Assalamualaikum. So, Kak Long, seperti yang dijanjikan, hari ni kita akan buat live video. Apa ni tajuk dia? Tips menangani masalah demam, batuk berkahak dan juga tonsil, terutamanya di kalangan si manja. Okay, so tips yang akan Kak Long kongsikan ni, seperti yang dah diwar-warkan sebelum ni, adalah berpandukan kepada testimoni sendiri, iaitu pengalaman Kak Long sendiri yang memang Kak Long gunakan sepenuhnya untuk seluruh keluarga, terutamanya anak Kak Long yang bongsu, Damia, yang sebelum ni memang bergantung kepada nebulizer dan juga inhaler lah. Okay, Haina. Okay, so kita tunggu tengok. Hari ni, sebab hari ni hari Ahad kan, hari Minggu cuti, kecuali di Pantai Timur, di Terengganu dan juga di Kelantan memang hari ni hari bekerja, hari bersekolah. So yang mana yang kat luar tu boleh masuk lagi, dan Kak Long mohon jasa baik untuk share, mentau benda ni bermanfaat untuk orang lain juga, family kita, kenalan kita. Okay, asal hari ni Gabra pula. Macam tak biasalah pula kan live. Sebab yang jadi Gabra tu sebenarnya sebab diberi tanggungjawab besar oleh Puan Nadirah Ismail. Suruh Kak Long berkongsi tips yang dah disebutkan tadi. Okay, insyaAllah Kak Long akan cuba sebaik mungkin. Walau macam mana pun, sekali lagi Kak Long ulang, apa yang bakal dikongsi sebentar lagi adalah pengalaman peribadi Kak Long. Okey, menggunakan sepenuhnya pemakanan berasaskan sunnah. Hai Kak Intan. Okey, terima kasih. Okey, kalau boleh, kalau apa ni, ada kawan-kawan yang mungkin mengalami masalah di mana anak-anak selalu batuk, sesama, tonsil, demam, yang tak kebar-kebar, boleh tag lah ya. Mana tahu ada manfaat daripada perkongsian hari ni. Kalau tak pandai, cuma cuba buat yang terbaik. Gabra. Itulah kan. Ni baru berapa orang? 3 orang. Kalau 3,000 orang tak tahulah macam mana kan. Rupanya. Okay, ni nama dia proses belajar. Ni saya punya assistant. Ni lah Damia. Hai, say hi Damia. Hi. Say hi. Hi. Say hi. Hi. My name is Damia. Damia pakai baju. Hello. Hai aunty uncle. Assalamualaikum. Tengok ni. Okay, kita cuba tunggu lagi. Kita cuba tunggu sekejap lagi. Tengok. Ramai tak hai. Kita tunggu sekejap lagi. Okay, kalau boleh apa ni, ramai-ramai share. Okay. Pada yang mana yang telah mengikuti page Kak Long, penawar batuk dan sesama bayi, terima kasih in advance. So nak kenal, ni lah Kak Long. This is me. Sempoi. Cool. Cool lah sangat. Right. Share lagi nak tengok. Kak Long rasa hari ni kan nak bagi pada siapa yang bertuah, yang share, InsyaAllah akan ada apa ni, Kak Long akan bagi, kita bagi apa Okay, kita bagi madu habat. Boleh? Kita bagi madu habat
yang berisi padu 60 ml. Harganya RM15. Okey. So InsyaAllah kita tengok siapa yang bertuah akan dipilih secara rawak lah. So banyak-banyak share, ajak ramai-ramai. Kita tengok rezeki siapa hari ni. Team Dina Vital Care. No. You all dah ada banyak dah. So takci kita bagi pada viewers yang belum pernah mengguna. Okey, dengan harapan tak boleh. Saya yang nak daripada awak. Okey. So ni akan diberi botol kecil lah. Botol besar nanti kan boleh. Tapi insyaAllah mana tahu kan boleh jadi jutawan nanti dengan mana-mana. Kita bagilah yang botol besar. So untuk sementara ni yang mampu hanya botol kecil saja. Kalau rasa macam nak bagi dekat, tengoklah macam mana dulu, sharing je. Kalau ramai kita bagilah sampai 3 orang kan. Kalau tak ramai seorang je lah yang akan bertuah dan dapat. Okay, so ni Damia. Dia hari ni timing lari. Okay, nampak? Ni hobi dia. Sementara kita tunggu auntie uncles aunties and uncles masuk. Kita tengok dulu ni dia, budak isap jari. Okay, sebelum tu kita cerita sikit pasal Damia. Okay, Damia ni live testimony kat Long lah. Okay, Damia tahun lepas 2 kali admitted ke hospital. Setiap admitted tu melibatkan 5 hari. Okay, sebab dia kena asma yang teruk sampai fit. So dah pakai inhaler. Mana inhaler tadi, rasa macam ada bawa. Memang dah consume inhaler sepenuhnya. Ventolin dan juga Seretide. Okay, dan alhamdulillah dengan izin Allah Kak Long dah bertemu dengan Kak Long dah lama sebenarnya guna penawar menggunakan bahan berasaskan sunnah, iaitu yang berasaskan madu. Allah, Dami ajak tidur. Dami ajak tidur ni. Macam mana? Dami tu tengok ada aunty. Hai aunty Hang Hang. Hai aunty Gina. Hai Damia ni. Hai aunty aunty Da. Tengoklah Damia nak ajak tidur dah ni. Macam mana ni? Dia punya timing lari ni hari ni. Tengok kejap, pergi ke Along boleh? Dia nak juga enter frame. Okay. So ni sambung balik. Jadi alhamdulillah bila Kak Long jumpa dengan asbab menjumpai produk yang akan Kak Long ceritakan sekejap lagi ni, Damia sehingga hari ni bulan 7 dah hampir 7 bulan lah. Dah tak pergi klinik, dah alhamdulillah admitted jauh samsali dan harap benda ni berterusan. Allah harap sangat yang Allah rezekikan penyembuhan sepenuhnya untuk dia. Okay, jadi sebab kalau dulu sebulan tu boleh cakap macam seminggu kadang-kadang sampai 2 kali, kadang-kadang sampai 3 kali Kak Long kena bawa dia ke klinik. Kira dia ni jadi pengunjung setia lah klinik family kami. Okay, jadi alhamdulillah. Bayangkan kalau sebelum ni sebulan paling kurang 4 ke 5 kali ke klinik. Tapi sekarang ni dia dah fully discharge daripada ubat-ubatan sintetik. So bagi Kak Long tu adalah satu benda anugerah terhebat yang Allah bagilah. Okay, dan sebab itulah sebenarnya semangat nak bercerita pasal apa yang digunakan. Sebab sekarang ni macam mana pun kita jaga pemakanan, macam mana pun kita ambil suplemen masa mengandung, minta maaf cakap, memang penyakit tu dah jadi macam satu orang cakap macam halwa kot. Kan mesti ada. Kena dapat juga, terutamanya sesama batuk di kalangan bayi tu yang tak tahan tu.
Okay, yang kita kesian sebab sebagai ibu for sure kalau kita tengok anak-anak kita sakit, kalau boleh nak biarlah sakit tu berpindah kat kita. Okay, tapi bila kita dah jumpa satu penawar yang kita rasa macam ya Allah, alhamdulillah dengan adanya benda ni, alhamdulillah lah, memang sangat-sangat seronok tau sebenarnya. Yelah, bila tengok anak sihat, dah tak ada macam dulu. Kalau tidak dulu, demam sikit je dah rasa macam ya Allah, hai. Memang tak tidur malam lah. Siapa yang ada anak kecil yang tahu tu memang faham dan maklum apa ni tindakan seorang ibu bila anak tu, ibulah terutamanya, bapa pun sama juga kan. Okay, so untuk batuk, untuk apa ni demam, okey, apa yang Kak Long bagi? Okay, apa yang Kak Long bagi? Alhamdulillah, Kak Long hanya bagi madu je. Okay, so memang Kak Long bagi madu. Sebelum ni pun sebenarnya Kak Long dah daripada beberapa tahun lepas lah. Rasanya dalam 10 tahun yang lepas Kak Long mula berjinak-jinak dengan pemakanan sunnah. Kenapa sayang? Kenapa? Anak ni Meh tengok, jom tunjuk Mia tu. Kejap okey. So yang Kak Long betul-betul konsisten dalam 5 tahun lepas lah. 5 tahun lepas boleh dikatakan fully mengamalkan sunnah, termasuklah susu kambing. Okey, jadi bila Kak Long amalkan sunnah, madu yang Kak Long minum biasanya nak apa? Alah, hai. Sekejap ada iklan. Okay, so madu yang Kak Long biasa minum dan rasanya memang ramai orang lain juga minum adalah madu biasa. Tak kira sama ada madu sarang, madu tualang, madu asli dan apa-apa saja madu. Tapi bila Kak Long berjumpa dengan syarikat Syifa ni, dia ada satu range madu di bawah nama Codemax. Okay, di mana madu yang dikeluarkan oleh syarikat Syifa atas brand besar Codemax dibuat khusus untuk beberapa masalah khusus. Okey, contohlah kita ada madu abiotik untuk yang bersifat antibiotik, yang fungsinya sama dengan antibiotik yang kita dapat bila kita sakit lah, kalau kita ke klinik dan sebagainya. Cuma bezanya, okey, jangan salah faham, bezanya dia berfungsi, bersifat sama macam antibiotik tapi menggunakan bahan-bahan alami, bahan-bahan semula jadi yang tidak melibatkan bahan kimia ataupun bahan-bahan berbahaya. Okay, so sebab ada pertikaian yang timbul bila sebut madu antibiotik, ada yang cakap antibiotik boleh ambil macam gitu je ke? Okay, so kena ingat ingat, take note yang ini bukan antibiotik yang sama yang dirumus, tapi dia adalah satu benda yang diambil daripada alami. Maksud kalau dirumus tu, of course lah dirumus untuk sedemikian rupa, tapi menggunakan totally, sepenuhnya bahan-bahan semula jadi. Okay, ni contoh madu abiotik yang ada dalam range Codemax. Okay, so madu abiotik. Okay, dan biasanya Kak Long akan kembarkan dengan, kalau temperature dah panas sangat. Okay, madu abiotik biasanya Kak Long akan bagi pada anak-anak bila temperature diorang dah sangat tinggi, sebab kita dah biasa dengan masalah kesihatan anak. So kita dah tahu dah orang kata alah bisa tegar biasa. Dah tahu dah masa bila doktor akan consume antibiotik kalau kita pergi ke klinik. So pada masa yang kita rasakan itu akan berlaku, maka Kak Long akan gunakan antibiotik, madu abiotik. Okay, dan dalam masa sama Kak Long bagi juga okay, dalam masa sama Kak Long bagi juga madu imun. Okay, yang ni namanya madu imun. Okay, madu imun ni senang cerita, kita tengok nama pun kita dah tahu kan, imun. So memang untuk meningkatkan imunisasi badan anak tu sendiri. Okay, setakat ni memang alhamdulillah sangat-sangat. Dengan 2 madu ni je, biasanya kalau demam yang tinggi, kita cerita pasal 39 punya temperature lah. Yang okay, bye-bye. Pergi kat Along tengok TV. Okay, bye-bye. Okay, so dalam keadaan biasa 39, 38, 39 tu memang dah tinggi kan.
Okay, so bila kita bagi je pengalaman Kak Long, sekurang-kurangnya 2 kali bagi, okay, ada masa bila kita cepat detect dan cepat bagi. Pada konsum yang pertama tadi, bila diberi pada anak, dah mula berlaku flushing. Tapi standardnya 2 ke 3 kali. Okay, cara Kak Long bagi sama je macam mana kita konsum ubat-ubatan yang kita dapat dari klinik. Okay, depends. 4 ke 6 jam sekali diberi dengan kuantiti yang sama. Okay, 3 ml ke 5 ml ke. Alright. So, bila bagi ni, dia akan berlaku flushing tau. Okay. Macam mana kita tahu? Ni pendapat Kak Long. Minta maaf Kak Long cakap lagi sekali. Apa yang Kak Long cerita ni, pendapat peribadi Kak Long dan juga pengalaman peribadi Kak Long. Okay, jadi jangan ada yang kata, oh orang ni overclaim lah apa semua. Ni bukan masalah overclaim. Ni kita cerita pengalaman dan juga kita punya testimoni sendirilah. Okay, so bila bagi je, paling lama 3 kali bagi maksudnya dalam masa 12 jam ke 18 jam, anak akan mula flushing. Apa yang berlaku? Okay, kalau katalah pada masa tu dia mula rasa nak batuk ataupun macam kes Damia, dia adalah pengidap asma. So nampak dia macam nak kena kan, kita cepat-cepat bagi, dia akan muntah dan keluar semua kahak-kahak tadi tu. Okay, lepas tu iaitu yang pertama. Ada juga kes di mana dia buang air besar, nampak macam cirit berik lah, tapi tak teruk. Bukan sampai jadi air tak. Cuma najisnya lebih lembut. Macam cirit berik lah, senang cerita kita cakap macam tu. Okay, dan juga di samping tu juga dia peluh lah. Peluh dan insya-Allah setakat hari ni, okay, apa yang Kak Long cakap ni setakat hari ni, alhamdulillah memang kebah sepenuhnya. Okay, dan of course lepas pada tu Kak Long continue balik bagi dekat dia satu lagi madu. Okay, yang ni Kak Long jadikan amalan harian untuk Damia, iaitu madu habat yang Kak Long nak bagi pada siapa yang bernasib baik hari, bukan bernasib baik lah, siapa yang bertuah yang Kak Long akan pilih secara rawak hari ni. Kak Long akan bagi satu madu habat berisi padu 60 ml untuk dicuba. Okay, so madu habat ni pula Kak Long akan bagi kat dia, teruskan dengan madu habat lah. Teruskan dengan madu habat sebab madu habat ni function dia sama juga, more pada immunity. Lepas tu untuk asma, resdung. Okay, sebab kenapa nama dia madu habat? Sebab madu yang digabungkan dengan habatus sauda. Okay, so setakat ni madu habat alhamdulillah dengan izin Allah sangat membantu. Di mana kalau ada seorang kawan yang insya-Allah kalau dia ada masa dia akan review dan akan bagi testimoni suami dia sendiri, di mana suami dia ni dah daripada kecil lagi. Okey, daripada kecil lagi dah asma yang teruk dan konsum inhaler. Satu hari dia kena ambil 3 inhaler. Kalau tak silap Kak Long, satu puff yang dia gunakan tu, okey, RM15. Bayangkan RM15 kali dengan 3 kali sehari. RM45 sehari. Kalilah dengan sebulan. Wajib setiap hari 3 kali puff. Okey. So, yang ni lah juga yang kalau kita amalkan secara harian, daily, InsyaAllah akan menjauhkan kita, maksudnya dia menjadi penawas menjadi dalam badan, menjadi satu antibody secara tak langsung untuk cover kita daripada daripada lelah, tonsil, demam dan sebagainya. Yang ni sebenarnya all in. Okey, yang ni sebenarnya all in. So, bila sebut lagi tadi, kita sebut lagi batuk berkahak dan juga tonsil. So, batuk berkahak memang disarankan sangat madu habat. Okey, ataupun ada satu lagi yang ni memang khas untuk batuk. Okey, iaitu madu yang dipanggil madu mint. Mia buat apa? Mia buat apa? Mia sihat tak hari ni? Sihat tak? Mia sihat tak hari ni? Cakap, Mia sihat tak hari ni? Alhamdulillah. Aduh.
Cakap Alhamdulillah. Okey, cakap apa? Thank you. Allah. Thank you Allah. Okey, thank you Allah. Sebab bagi madu. Okey, thank you Allah. Sebab bagi baju. Okey, lepas tu sebab bagi Mia sihat. Kan? Okey, Alhamdulillah. Okey, dah Mia get down. Mia get down. Tak mau? Ni good girl kan? Okey. Come sit on Umi, come. Okey, sini. Tak nak. Okey. Okey, sambung balik. So, ni madu mint. Madu mint ni, yang ni memang khas untuk batuk lah. Khas untuk batuk. Yang mana kalau kita tengok, cuba nampak tak kalau dekat-dekat tu? Nampak dia tulis dekat situ, cap Raja Batuk. Okey, kalau anak-anak Kak Long, sebelum ni Kak Long pernah sebut, bila anak-anak diorang mula rasa gatal tekak nak batuk je, dia akan cakap, Umi nak madu Raja Batuk. So inilah dia madu Raja Batuk. Yang ni dan juga habat, okey. Dua ni insya-Allah sangat-sangat membantu untuk masalah tonsil, terutamanya madu mint. Okey, syarat sebenarnya untuk cepat recover, untuk cepat pulih untuk tak kata apa ni, macam ni perkataan dia, untuk tak terus dapat benda tu secara berpanjangan, janganlah tunggu sampai batuk dulu. Kadang-kadang kan tak cakap orang lain lah, Kak Long sendiri pun, dia datang satu penyakit, dah rasa dah ni gatal-gatal tekak semua. Adik tak nak lah. Adik, come sit here. Tak say. Okay, tak say. Okay, so dia ada satu penyakit kan, dah gatal-gatal tekak ni. Tapi macam tak apalah, nantilah dulu kan. Lepas tu nanti dah bunyi dah sikit. Relax dulu lah. Malas nak pergi ambil, nak makan. Lepas tu macam alah kan, Okey ni. Sampai dah batuk teruk dah, baru nak cari. Memang susah lah jawabnya. Okey, so janganlah tunggu sampai macam gitu. Bila rasa je gatal dekat tekak tu, cepat-cepatlah ambil apa je. Kalau madu biasa pun boleh, ambil je dulu sementara. Okey, sebab madu mint ni, kalau ikut Kak Long lah, kalaulah if only saya ni seorang bilioner, rasanya Kak Long akan pastikan setiap rumah, kawan-kawan, kenalan, family members terutamanya, setiap seorang mesti ada ni madu mint ni dekat rumah. At least madu mint, sebab batuk ni semua rumah kena. Nak-nak zaman sekarang ni dengan keadaan panasnya tak menentu, cuaca yang tak menentu lah, sekejap panas, sekejap hujan, dengan jerebunya. Okay, memang selalulah kena batuk. Kejap kita scroll. Tadi ada soalan rasanya. Apa pendapat Acik tentang penyakit migrain? Makanan sunnah apa yang boleh diamalkan? Okey, untuk migrain sebenarnya kita ada satu kalau yang mana yang dah ada di rumah, okey, mungkin dah ada makanan sunnah di rumah, tak kira lah brand apa sekalipun. Untuk migrain disarankan habatus sauda dan juga minyak zaitun, insya-Allah. Okey, sebab dalam produk kita sendiri sebenarnya kita memang ada satu produk yang dipanggil habat olive, di mana dalam tu ada kandungan habatus sauda dan juga olive oil lah, extra virgin olive oil, yang mana dia dalam bentuk kapsul, dah digabungkan sekali, senang je, telan, dah settle. So syarat dia, okey, lagi satu, untuk penggunaan makanan sunnah ada syarat juga, banyak syarat kan. Okey, syarat dia macam ni, janganlah masa sakit baru nak ambil. Okey, kita jadikan amalan harian lah, nama pun amalan pemakanan sunnah. Okey, so amalan kita jadikan amalan sentiasa, walaupun kita tak sakit, walaupun kita sihat. Sebab yelah, kalau suplemen lain kita boleh cari, kita boleh spend duit yang beratus, ada yang sampai beribu untuk satu-satu produk. Why not kita terutamanya kalau kita sebut, minta maaf saya sebut orang-orang Islam, kita dah ada satu guide yang sangat hebat, di mana Nabi sendiri amalkan. Sebab itulah dia jadi sunnah. Okay, kenapa kita nak cari satu benda yang lain daripada yang dah orang kata apa ni, dah diiktiraf
dah diiktiraf oleh agama kita, oleh penghulu kita. Okay, why not kita teruskan je pengamalan benda-benda macam gitu? Mestilah ada keberkatannya, mesti dah lebih bagus dia punya efek dia. Kalau tidak, dia tak jadi sunnah. Okay, sebab di sebalik setiap sunnah tu pasti ada keberkatan, insya-Allah. Okay, jadi yang berbalik pada migraine tadi, dua tu memang insya-Allah sangat-sangat bagus. Habatus sauda dan juga olive oil. Okay, itu itu tadi dah membebel banyak dah pasal tip untuk demam dan untuk sesama. Okey, sesama. Okey, Madumin ni juga sesama pun insya-Allah dia akan dapat cover untuk sesama pun. Okey, sebab kandungan bahan yang terdapat dalam Madumin ni memang sangat bagus untuk masalah-masalah yang berkait dengan pernafasan. Okay, di samping tu juga sebenarnya kita ada kalau sebut habatus sauda dan juga olive oil, mana dah Mia sorok Mia, mana tadi tursina? Umi nak tursina dengan habashi mana? Mia letak mana? Bagi. Okay, take it, bring here. I want it. Give me. Kejap dah Mia dah sorok dah. Ni. Okay. Okay, ini lagi satu mana? Tursina? Okay, nak Umi nak. Nampak? Ni asisten tunjuk. Dia dah tahu dah. Ni habashi. Ni tursina. Okay. So sebenarnya topik hari ni lebih kepada demam, batuk, berkahak dan juga tonsil. Okay, tapi since ada soalan berkenaan dengan migraine ni, kita sentuhlah sikit. So ini yang bentuk liquid lah. Habatus sauda dalam bentuk liquid, yang mana ni kalau untuk anak-anak yang batuk berkahak tadi, boleh sapu di bahagian dada dia, okey, di batang hidung, lepas tu betis, tapak kaki dan juga di belakang. Okey, nanti kau masuk. Alright, so ni habashi dalam bentuk liquid, dan yang ni pula extra virgin olive oil tursina yang dalam bentuk liquid. Okey, boleh je sebenarnya nak direct dalam mulut. Kalau boleh terima terus, okey, kalau Kak Long sendirilah personally, Kak Long memang suka sarankan ambil yang liquid, sebab liquid lebih cepat function dia dalam badan berbanding dengan kapsul. Okay, cuma kapsul ni senang lah, dia tak adalah rasa habatus sauda, tak ada rasa minyak zaitun yang, yelah nama pun minyak. Bila minyak orang takut nak makan macam tu je, sebab dia takut nanti karang rasa berminyak, nanti apa ni tak sedap kan. So kalau kapsul tu terus telan je, tak melibatkanlah perasaan-perasaan yang takut lah, tak sedap tadi tu. Alright. So itu antara yang Kak Long boleh share lah. Rasanya setakat ni jelas tak siapa yang masih view lagi? Nak tengok sikit siapa yang masih view lagi tu, siapa yang masih watching. Cakaplah saya ke. Cepatlah nak bagi madu habat ni. Kalau tak ramai, kita bagi satu botol lah, seorang je lah yang dapat 60 ml. Kalau ramai-ramai, kita boleh bagi lebih-lebih sikit. Okay. So kalau ada, rasanya itu saja untuk hari ini. Dah cukup banyaklah membebelkan cerita sendiri apa semua. So sekiranya kalau lepas ni ada apa-apa nak tanya ataupun tak faham, boleh terus PM Kak Long.